Makasih tuh, Pak. Oh. Ya. Gaya tuh betul. Ya. Mancing gak? Nengah lungsur. Belum mana, Pak? Belinya? Lesot, Pak? Oh, oh. Ngajar tuh tadi dia. Gimana? Dia. Mun tadi teman dan tetep ya, Mbak, Nak. Ada. Saya milih yang nyata. Tuh. Kata mana tuh? Saya mah. Kata naon eta teh? Rapu bisi beuleumeun nya tuh. Halo, Mbak De. Bye. Pantainya indah sekali. Mantap. Kredit. Hai. Hai. Thank you.
Wis. Berak udah lain, oh. Tau kemana teh, oh. Kau lihat. Wah, tengkek. Iya, nulisnya kagok, dah. Eish. Tadi mah belum par udah. Berapa? 6 kilo. Ya. Ngalana ono tuh Abah teh? Kuning eta. Ya. Ambil ki. Buat aku sing gaya. Sekarang. Si Aki pengen lagi kayaknya nih. Ya udahlah. Waduh. Lepas, Ki. Lepas.